Hai hampa, okey video kali ni kami akan tunjukkan resepi chicken puff yang sangat gebu dan rangup. Okey, jom kita mulakan. Ini adalah bahan-bahan untuk puff pastry, tepung, garam, butter dan juga air. Okey, ini pula bahan-bahan untuk inti. Kita ada cheese cheddar, cendawan shiitake, bawang Holland, bawang putih, irisan dada ayam, serbuk parsley, serbuk oregano, butter dan juga tepung jagung. Pertama sekali, masukkan tepung ke dalam mixer dan juga air. Putar pada kelajuan 3. Putar sehingga mendapat hasil dough yang sangat lembut. Setelah itu, masukkan butter ke dalam plastik. Ratakan butter di dalam plastik tersebut. Untuk kita sejukkan di dalam peti ais sekurang-kurangnya 10 minit. Tanpa membuang masa lagi, jom kita masak inti puff pastry pula. Okey, panaskan butter. Kami menggunakan Innofood pressure cooker. Setelah butter panas, masukkan bawang Holland dan masak sehingga bertukar warna. Setelah itu masukkan serbuk parsley dan juga serbuk oregano. Kacau-kacau sehingga sebati dan juga terus masukkan shiitake mushroom dan diteruskan dengan isi ayam. Kacau sehingga sebati, tambahkan air sekiranya terlalu kering. Kemudian masukkan sedikit garam dan diteruskan dengan parutan cheese cheddar dan juga susu. Seterusnya masukkan lebih kurang 2 sudu besar serbuk lada hitam. Seterusnya masukkan seketul kiuk pati ayam. Dan akhir sekali masukkan air campuran tepung jagung. Okey, jom kita teruskan dengan menyiapkan dough puff pastry. Keluarkan dough daripada mangkuk mixer. Lenyapkan dough menggunakan roller dan kita akan meletakkan margarin yang telah disejukkan di dalam peti ais sebentar tadi di atas dough. Step yang pertama, balut butter tersebut menggunakan dough atas dan bawah. Kemaskan lebihan-lebihan dough di kiri dan kanan. Ubah kedudukan dough dan kita akan roll sekali lagi dan seterusnya kita akan menggunakan step yang sama, lipat atas dan bawah dan roll sekali lagi. Ulang kesemua langkah-langkah tersebut sebanyak 10 kali. Setiap 2 lipatan, balut dough menggunakan plastik wrap dan simpan di dalam chiller sekurang-kurangnya 5 minit. Setelah siap membentuk 10 lipatan, keluarkan dari chiller dan lenyekkan membentuk petak. Kemaskan kiri dan kanan sehingga menjadi bentuk petak yang kemas. Potong membentuk petak dalam saiz yang sama. Setelah siap dipotong, isikan inti ke dalam puff pastry dan bentukkan menjadi 3 segi. Kemaskan di sekeliling puff dengan menekan menggunakan garpu. Dan ulang step yang sama untuk siapkan kesemua puff pastry. Seterusnya sapukan egg wash ke atas puff pastry sebelum dimasukkan ke dalam air fryer oven. Dengan menggunakan suhu 170 darjah Celsius selama 20 minit api atas dan bawah dan puff kita sudah pun siap. Inilah hasilnya, puff yang gebu dan rangup. Selamat mencuba!